Assalamualaikum dan selamat datang di video pada Aman Zomair. Ini kita ada pandang pertama untuk Samsung Galaxy Tab 3 Kids. Jadi seperti namanya, Samsung Galaxy Tab 3 Kids ialah sebuah tablet 7 inci yang dimarketkan untuk pasaran kanak-kanak. Kami difahamkan di antara usia 3 sehingga 6 tahun. Nah, perbezaan antara Tab 3 Kids dengan Galaxy Tab 3 yang muncul Ogos lalu ialah dari segi ada penambahan dari segi casing di luar ini. Nampak boleh memegang seperti ini dan juga ia didatangi dengan sebuah stylus. Jika saya boleh tunjukkan stylusnya, saya akan keluarkan stylus. Jadi sebaiknya saya unlock dulu. Kita tengok antara muka. Antara muka untuk Galaxy Tab 3 Kids dan ini UI antara muka yang special khas untuk kanak-kanak. Menurut Samsung, antara muka ini lebih mesra pengguna kepada kanak-kanak. Jadi satu lagi saya katakan tadi, ia didatangi dengan sebuah stylus. Stylus ini dipanggil C-Pen dan ia sebuah stylus yang lebih besar pada biasa, digunakan untuk mentatau dan melukis. Jadi mereka kata kalau kita tengok rupa vertikal peranti ini, jadi berbagai hadapan ia masih lihat seperti tablet Samsung biasa. Dapat dua butang kapasitif back dan juga set dan juga menu, butang home di sini. Pada bahagian bawah ni terdapat butang suara dan butang kuasa. Terdapat juga jack untuk phone kepala. Ini adalah tempat untuk meletak stylus C-Pen. Pada bahagian bawah pula terdapat USB dan juga speaker stereo. Nah, jika saya boleh tunjukkan sebentar yang saya katakan pemegang pada casing ni tadi, dia boleh dilipat di mana sekarang anda boleh menggunakan tablet ini pada posisi begini ataupun begini mengikut kehendak pengguna. Jadi kepada yang tertanya-tanya, adakah antara muka Samsung Galaxy Tab Kids ini kekal dalam mod kanak-kanak? Jawapannya ialah tidak, masih ada juga antara muka touch face biasa, tapi ianya hanya boleh diakses dengan melalui satu fungsi yang dikenal dengan parental control. Saya memerlukan password, kami tak ada password jadi kami tak boleh tunjuk rupanya, tapi saya tengok daripada demo di pentas tadi, anda boleh mengakses antara muka touch face biasa. Jadi kepada parents, ibu bapa yang mahukan peranti ini, ia masih lagi didatangi dengan antara muka biasa. Jadi ini adalah Samsung Galaxy Tab 3 Kids, sebuah peranti 1.2 GHz, 2 teras, RAM sebanyak 1 GB, kamera 3.1 MP, skrin sebesar 7 inci, tidak Full HD dan juga muatan dalaman sebesar 8 GB. Baiklah, ini sahaja untuk daripada kami di Aman Zomai. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.